soalan saya nombor 8. Saya jemput Timbalan Menteri Pendidikan untuk menjawab. Terima kasih, Puan Yang Dipertua. Terima kasih soalan daripada Yang Perhormat uh, Lubuk Antu. Kementerian Pendidikan sentiasa memberi perhatian terhadap pengisian guru di seluruh negara bagi memastikan pengajaran dan pembelajaran di sekolah dapat dilaksanakan dengan berkesan. Untuk maklumat Ali Yang Berhormat, pada tahun 2025, KPM telah menempatkan seramai 3237 orang guru baharu di Sarawak berdasarkan kepada kekosongan jawatan dan keperluan option mata pelajaran di Sarawak sehingga 31 Disember 2025. Jumlah guru yang berkhidmat di Sarawak adalah seramai 42315 orang. Daripada jumlah berjawatan 43257 orang dengan peratus pengisian sebanyak 97.82%. Untuk maklumat ahli yang berhormat, urusan pengambilan guru adalah dilaksanakan oleh Suruhanjaya Perkhidmatan Pendidikan berdasarkan kepada kekosongan jawatan dan juga keperluan option mata pelajaran di peringkat KPM. Kesemua calon perlu melalui tapisan dan juga saringan yang ditetapkan oleh Suruhanjaya Perkhidmatan Pendidikan memenuhi syarat skim perkhidmatan padanan kluster mata pelajaran berjaya dalam temuduga dan diperaku sehat oleh pengamal perubatan yang berdaftar untuk dilantik oleh Suruhanjaya Perkhidmatan Pendidikan. Dalam konteks ini, KPM akan terus komited dalam menambah baik proses pengambilan guru baharu dengan mempertingkatkan sinergi dan kerjasama rapat antara KPM dengan Suruhanjaya Perkhidmatan Pendidikan bagi memastikan isu pengisian guru di seluruh negara tapat ditangani. Terima kasih, Puan Yati Putu. antu. terima kasih Yang beri menteri atas penjelasan tersebut Saya difahamkan terdapat dalam kalangan lepasan Universiti Pendidikan Sultan Idris UPSI yang terpaksa berkhidmat sebagai guru sandaran selama 2 hingga 3 tahun dan masih belum mendapat penempatan sebagai guru tetap. Sedangkan pada masa yang sama kita juga telah saya juga telah dimaklumkan terdapat di sekolah-sekolah di Sarawak masih berhadapan dengan masalah guru. Jadi soalan saya, adakah pihak kementerian akan memberi keutamaan kepada guru-guru sandaran yang telah lama menunggu penetapan tetap sebelum mengambil graduan daripada pelbagai bidang yang bukan ikhtisas pendidikan bagi mengisi kekosongan guru di sekolah-sekolah di Sarawak? Terima kasih soalan tambahan daripada Yang Berhormat Lupuan itu. Terima kasih Puan Yang Tipe Tua. Dan dalam Perkara uh, soalan tambahan yang telah pun dipangkikan tadi uh, Nombor satu berkenaan dengan pengisian guru di Sarawak Seperti yang saya sebut tadi Pengisian uh, telah pun mencecah 97.82% Dan pengisian uh, dia berbeza dari setiap daerah dan juga sekolah Itu nombor satu Nombor dua berkenaan dengan uh, pengambilan guru-guru uh, kita uh, Dari opsi ataupun universiti-universiti awam Sememangnya uh, di, sememangnya KPM mengambil satu pendekatan bahawa uh, graduan pendidikan lepasan IPG dan juga Universiti Awam ya, yang diberi dajaan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia akan diberikan keutamaan dalam segala pelantikan. So dari segi uh, dari segi senarai dia nombor satu graduan pendidikan lepasan IPG dan UA Nombor dua, graduan pendidikan lepasan UA. Nombor tiga, graduan tanpa pendidikan lepasan UA iaitu mereka yang tidak mempunyai ijazah yang akan dilantik sebagai contract of service dan graduan pendidikan lepasan universiti swasta dan universiti luar negara dan nombor lima adalah graduan tanpa pendidikan lepasan universiti swasta dan universiti luar negara. So uh, secara singkatnya, secara kesimpulannya, sememangnya graduan pendidikan lepasan IPG dan universiti awam akan diberikan keutamaan oleh KPM dan juga SPP dalam segala uh, pelantikan. Dan sekiranya terdapat kekosongan ataupun kekurangan dari segi option, maka pihak KPM akan berkolaborasi dengan SPP bagi tujuan untuk pengambilan secara contract of service bagi golongan mereka dari graduan tanpa pendidikan khasnya daripada universiti awam. Dan selepas itu diikuti dengan universiti swasta. Terima kasih Puan Yang Dipertua. Terima kasih uh, betul. Uh, krisis tentang uh, kekurangan guru ni sentiasa berlaku lah. Terutamanya selepas akan uh, 2027 apabila tahun 1 dimulakan dengan umur 6 tahun pastinya ia akan memberikan uh, peningkatan yang lebih. Uh, yang lebih. Jadi uh, soalan saya, apakah kerajaan akan menyerapkan graduan pendidikan awal kanak-kanak sama ada IPG ataupun IPT ke skim grade DG9 yakni prarendah dengan standard kompetensi yang terperinci serta menyediakan laluan apel bagi calon berpengalaman bagi mengatasi masalah ini dan yang kedua apakah ada satu kajian kenapa masalah kekurangan terutamanya disebut di Sarawak tadi telah mencecah hampir 98% tetapi bila di pertengahan tahun masalah ini akan kembali balik apakah ia dilihat sama ada berpunca daripada tekanan yang dirasai oleh guru di padalaman Dengan itu apakah kerajaan bercadang untuk menaikkan uh, insentif-insentif yang lebih menarik Bagi menarik guru-guru uh, untuk berkhidmat terutama di padalaman Sabah, Sarawak dan juga padalaman Semenanjung Terima kasih betul -betul. Terima kasih uh, soalan daripada Yang Perhormat Kola Kraw uh, Mungkin saya jawab bahagian kedua soalan terlebih dahulu Sememangnya so, dalam... Uh, uh, isu berkenaan dengan penempatan guru-guru di sekolah-sekolah pedalaman uh, di mana-mana. So kita ada tiga kategori yang mana pihak KPM telah mengkategorikan sekolah pedalaman sebagai P1, P2 dan P3. Dan pada ketika ini untuk guru-guru yang berkhidmat di pedalaman P1, sekolah pedalaman P1 akan diberikan allowance tambahan RM500, P2 RM1000 dan P3 RM1500. Dan kebajikan Guru sentiasa pihak KPM akan tangani dan juga jaga Itu nombor satu Nombor dua berkenaan dengan uh, Kemasukan anak-anak kita pada 5 plus Dengan izin ataupun pada umur 6 Pada tahun hadapan Kita memang akan menjangka bahawa Ia akan menetangkan satu situasi double cohort Yang memerlukan lebih ramai guru Oleh sebab itu pihak KPM telah pun membuat keputusan Dengan kolaborasi dengan SPP 20000 orang guru akan diambil secara COS. Kerana dari IPG itu unjuran sebelum ini adalah untuk kemasukan satu kohort. Dan apabila kita memerlukan guru tambahan bagi tahun 2027, maka kita mengambil guru secara COS contract of service dengan izin yang mana kita mengambil guru-guru dari kalangan mereka yang tidak mempunyai ikhtisas, yang tidak mempunyai ikhtisas. So maka uh, pelantikan year boleh dibuat pada tahun ini untuk menampung keperluan pada tahun hadapan. Pada masa yang sama juga ada isu sama ada kita akan menggerakkan calon-calon simpanan yang kini dalam senarai SPP. Untuk kesemua calon-calon simpanan ini, mereka akan diberikan keutamaan sekiranya option yang dipegang oleh calon-calon tersebut memenuhi kehendak kekurangan ataupun kekosongan option yang ada dalam persediaan kita pada tahun hadapan. Terima kasih banyak di Petua. third